Sultan Kedah Sultan Salihuddin Sultan Badli Shah menitahkan kerajaan menyimak semula struktur mahkamah syariah seperti sistem hierarkinya supaya memberi lebih ruang keadilan kepada pihak berkenaan. Sultan Salihuddin bertitah, kerajaan juga perlu menambah baik kedudukan jawatan hakim mahkamah syariah agar setanding sistem diguna pakai di mahkamah sivil. Selain dari aspek pembangunan dan fiskal, beta ingin memberi penekanan kepada aspek kehakiman negeri, iaitu institusi mahkamah syariah. Sebagai langkah pemerkasaan penubuhan mahkamah syariah, hendaklah diletakkan dalam undang-undang tubuh kerajaan Kedah. Sebagaimana mahkamah sivil tersebut dengan jelas di dalam perlembagaan persekutuan. Selain itu, baginda juga mahu usaha pemerkasaan berkenaan disegerakan demi memartabatkan ketinggian institusi Mahkamah Syariah di Kedah. Maka beta berpendapat tidak siapa yang akan lebih membela nasib negeri ini melainkan rakyat negeri ini sendiri. Perbentukan jiwa rakyat yang cintakan negeri haruslah dipupuk, supaya rakyat tanpa mengira kaum dan menyandang jawatan-jawatan penting tidak melupakan negeri dan menjadi tanah tumpah darahnya. Media sebelum ini melaporkan 7 seksyen termaktub bawah enakmen kesalahan jenayah syariah Kedah 2014 didapati menyamai atau hampir menyamai enakmen kanun jenayah syariah Kurungan 1 Kelantan 2019 yang dibatalkan.